Hari ini SW Corp di Ipoh untuk program kemampanan komuniti bandar PKKB sempena pelancaran Carnival Community PPR Rumah Bangsa Jalan Hospital. Untuk merealisasikan inisiatif ini, 5 Mata 8 PKKB iaitu Program Kemampanan Komuniti Bandar PKKB telah pun digariskan, iaitu pertama, SW Corp menyasarkan sebanyak 70% premis di 17 PPR melaksanakan Program Community SIPA SISA jelang tahun depan. Kedua, sasaran kadar kita semula di 17 PPR ini sebanyak 40% menjelang 2025. Ketiga, menjadikan pusat KOSIS sebagai hub mini program kesedaran kepada KRT dan juga Persatuan Penduduk Setempat. Keempat, meningkatkan pendapatan golongan B40 dengan program From Waste to Cash. Dan kelima, mewujudkan pembangunan yang lebih seimbang khususnya terhadap alam sekitar dan juga kesaksamaan sosial.